Muhyiddin Yassin, peguam, dikenakan notis merah interpol. Malam itu, Muhyiddin Yassin dan seorang peguam telah diletakkan dalam senarai notis merah interpol kerana dikendaki suruhanjaya penjagaan rasuah Malaysia. Menurut Tusan Malaysia, perkara ini disahkan oleh Ketua Polis Negara, Razadun Hussein. Ia sudah tindakan polis notis merah dikenakan terhadap mereka katanya. Dua individu itu adalah Muhammad Adlan Barhan yang berkahwin dengan anak Muhyiddin Yassin, Nabilah dan Mansur Saad, seorang peguam dan tokoh penting dalam Ners Seniam Berhad. SPM mendakwa mereka dikendaki berhubung projek yang melibatkan pendaftaran dan penyimpanan matlub maklumat biometrik untuk pekerja asing. Kedua-duanya melarikan diri dari negara pada bulan Mei. Utusan Malaysia memetik sumber tanpa nama yang mendakwa Muhammad adalah meninggalkan negara ini melalui sempadan Johor Baru. Dia dipercayai berlepas ke negara ketiga katanya. Muhammad Adlan melalui peguamnya mengeluarkan kenyataan mendakwa dia menjadi sasaran secara tidak sah dan menyebabkannya menderita dan berada di ambang kehancuran dari segi keuangan. Dia juga mendakwa bahawa akaun bank baik peribadi maupun dikaitkan syarikatnya telah dibeku tanpa notis. Bagi Mansur dia mendakwa bahawa dia menjadi mangsa pengenalan politik. Pada 2011, Nur telah dianugerahkan Hadi anugerahkan kontrak 12 tahun untuk memantau kemasukan warga asing ke Malaysia serta mengeluarkan pas lawatan pekerja sementara pada PLKS. Tuan-tuan, ini cerita 2020 eh. Ini cerita pada tahun 2011 di mana Mohd Nasin pada waktu pada waktu itu adalah Menteri Pendidikan merangkap timbalan Perdana Menteri. Eh, Menteri Pendidikan ke Menteri KDN? Tengahlah. Uh, tetapi apa yang berlaku tuan-tuan? Eh, -tuan? uh, ya. Yeah. Kenapa perkara ini uh, sekarang ini dibangkitkan? Eh? Uh, isunya berkenaan dengan integriti sekali lagi lah. Bila Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengatakan ada kes, ada cerita, ada pihak yang bakal didakwa, maka tuan-tuan lihat sendiri siapa yang bakal didakwa tersebut. Tuan-tuan lihat sendiri kes yang mereka bawa dan ini bukan cerita yang minyak masak tu. Itu cerita minyak masak Hamzah, anak Hamzah Zainuddin tu cerita lain. Yang ini nerves ni melibatkan kalau tak silap saya biometrik bilion ringgit. Jumlah bilion tuan-tuan. Timbul satu persoalan. Kenapa agaknya... Yalah, pertama, perkaitan dia. Dan kedua... Bagaimana... Uh, ya, bagaimana dia terlepas tu... Bagi saya, itu satu hal lah. Sedangkan sajat boleh terlepas kan? Tapi bagaimana dia... Oh, kenapa dia... Okay, now saya dapat... Uh, saya terfikir tadi. Kenapa cerita dia sama macam Jolo? Jangan tuan-tuan terkejut eh... Bahawa kisah ini tidak jauh daripada kisah apa yang berlaku kepada Najib Tun Razak. Muhyiddin Nasir ni. Cerita Jolo ini, Jolo keluar negara akhirnya tidak dijumpai. Menantu Muhyiddin Nasir keluar negara untuk tujuan apa? Kalau sekiranya tertangkap menantu Muhyiddin Nasir ini, ada kemungkinan besar Muhyiddin Nasir sendiri akan terpalit dan tertarik sekali dengan kes ini. Menarik tuan-tuan eh. Kenapa? Kenapa berlaku demikian? Kita kena ingat wat watak kepada kisah ini dan juga projek-projek yang lain, dia center kepada beberapa orang selain pada Muhyiddin Yassin. Yang pertama adalah menentunya. Yang kedua adalah anaknya. Anak Muhyiddin Yassin sendiri. Cuma yang menariknya, anak Muhyiddin Yassin masih belum terpalit dalam kisah ini. Sedangkan kalau kita skrut, ya, ada satu skrut ya, perkaitan kepada anak Muhyiddin Yassin itu datang daripada pelbagai arah. Interestingly, tak ada lagi tanggapan dibuat kepada anak Muhyiddin Yassin. Saya tak faham kenapa dan saya tak tahu kenapa. Mungkin dalam sesatan. Kita tak tahu. Tetapi perkara ini kalau dilihat dengan teliti dan terperinci, dia ada kaitan dan perkaitan itu amat jelas berkaitan dengan juga anak Muhyiddin Yassin. Yang mana satu? Saya tak nak cerita anak yang mana satu lah. Nanti pihak berkuasa sendiri akan mengambil tindakan. Jadi dengan keluarnya menantu dia ini dan diharapkan tidak akan dapat dijumpai benda ini terpaksa disweep, taklah disweep under the carpet, tetapi menjadi sukar untuk pihak berkuasa nak menentukan the culprit. Siapakah sebenarnya orang yang bertanggungjawab dengan perkara ini? Kan? Ini, ini, yelah saya nak nak elaborate further, saya dah tak berani lebih-lebih daripada apa. Data itu ada, tuan -tuan. maklumat itu ada, kan? keadaan itu ada. Tapi saya tak boleh nak Uh, apa orang kata Pergi further dalam perkara ini